5 seconds remaining. Ada bulut seeker ke? Yeah, boy. Okay. Oh, ambil kau. Okay. Oh, dua ekor. Oh, okay, seekor lagi. Azrul. Oh, alhamdulillah dapat stand. Lagi Azrul, lagi jangan bagi dia tank kau. Nice one. Baik siut. Oh, hebat kecil lah. Azrul hidup wey. Wait, dah hidup stand tau. Boleh, boleh, boleh. Boleh mati. Boleh, boleh. Thank you, Azrul. Oh, dia takut, dia takut, dia takut. Okay. Oh, dia ingat aku ada stick ke lah. Tak ada. Cuman, pukul dia, pukul dia. Allah Akbar. Sayangnya. Ada pokok pula. Oh, empat orang main TP. Dua seorang tu. Ada vision. Mana tu? Oh, hilang. Okay, bro. Masuk, masuk. Susahnya, mat. Tahu, tahu kedua tu. Sakit, sakit, sakit. Tak yet. Jangan putus asa. Tentang mundur, cuba operasi. Hey, charge. Oh, nice one. Oh, GG, ada sniper you. Dan ni dia tak ada in. Pen mereka cuba lakukan. Allah Akbar. Yo. Okay, bro. Oh, dia pakai doom juga tu. Sini sama. Memer. Dah tak nak doom awal. Divine part lah tu. Ini. Ini aku. Oh, maaf tak stand. Aku tak stand. Dia nak kejar pun seru. Okey dah, biar. Bismillah, dapat word. Aku rasa dia tak banyak seru. Allahu Akbar. Aku tak nak atas. Oh, oh. Eh, aku lag terus. Lawan, John, lawan. Aku tak lag. Eh, dia semua salah lag ke ni. Ah, okay, jauh dia. Jauh terus. Jauh dia, Zik. Jauh dia, Zik. Oh, bego. Dah macam, macam-macam segala ni. Percubaan untuk menangkap. Oh, mana? Oh. Wih, laju tu. Oh. Allah Akbar. Okay, my bad. Doanya lah, laju hidup tu.
Uti je. Kan berjaya kejar. Uti siapa? Adalah kena tanya dulu ni. Alamak, aku awal sangat harapun tak. Oh, kenapa? Allah. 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 Allah akbar. Baik. Okay, baik, baik, baik. Baik, super stuff. Hey! Apa yang aku buat ni siap? Aku nak stand ni bening aku. Nesu turun. Tidak boleh. Allahu Akbar. Oh, itu lagi boleh. Cawe. Dah beli tu, sir. Dah beli dah. Allah, tak sempat. Alamak. Power guys. Oh, awal ni. Tolong ni, guys. Uti je siapa je? Apa ni? Uti. Uti je. Uti tak ada ulti. That's a lot of damage. Oi, belakang ni hilang eh. Yang pula. Oh. Ya, aku ambil jam ni. Allah. Kau ada jam? Lain. Oi. Wow. Okay bro. Mari kita lawan. Dia kena dunuk. Hello. Budak ni lotus lah eh. Lah berbulat dia ni. Berani munculkan diri dia. Tak seru. Tak mati kan? Tak mati eh. Bau hati ni. Macam oranges. Allahu Akbar. Okay. Biar orang come back guys. Tak ada mana member. Bodoh yang mau fling tu. Headshot mai. Apa lama sangat ni? Haa, aku. Oh, asyik aku. Oh, tapi usah John. Eh, sakit lah. Oh, baik kau. Aku, hantu aku datang kau. Ni apa lepas tu dia buat ni? Melega-lega. Oh, tu pukul macam mana? Dia sudah. Haa, saya nak borang rampage.